hari, assalamualaikum semua. Hari ni kita akan main game Disaster Natural. Okay, so disaster, disaster pasal itu dia tornado. Tapi ada ada orang bunuh diri. Tapi ada banyak lagi natural disaster tu. Oh, kita perlu pergi atas. Okay, jom pergi atas. Wih. Ush, tingginya budak ni. Ni bukan budak ni. Ni umur 32 ni. Hello bacon tiba. Ni buat apa? Dinosaur. Ush, apa ni? Dinosaur. Xbox. Tak sangka dia ada Xbox. Hello Shadow. How are you today? Kita nampak. Okay. Servior. Tengok tu tornado. Apa ni? Muka menyerangkan. Wish, muka. Si Jong Ai ni. Man. Next max. Okay, kita akan pergi next max. Okay. Kita akan start di sini dan kita akan pergi di sana. Ush, ada bawah tanah lah. Ui, Riptai, apa ni? RIP. Ush, Tintin pun pergi. Nampak menarik. Pergi je lah. Allah. Apa sal dengan skrin saya ni? Tak apa, kita jalan je ke depan untuk kita pergi cari di atas. Ini sebenarnya Roblox punya tu. Bangunan mungkin. Sandstorm, dodge flying object. Okay. Don't care. Saya tak don't care. Saya tak kisah. Tapi apa ni? Tiba-tiba je keluar dari atap. Tak apa, kita duduk je kat sini. Hello, apakah kamu? What is this? Kita akan mati di bawah tu sebab dia dah jatuh. Lepas tu dia mati. Tak apa. Apa kawan-kawan? Apanya kamu nak di sini? Saya akan boleh tolong. Kenapa dengan lantai kesayanganku? Hilang pulaknya. Hey Bacon, nak cari apa? Ush, terbang. Baik kita kena turun ni. Jom Bacon, kita turun. Good idea ke untuk kita turun? Allahu Akbar. Yo. Tak apa, kita selamat kat sini. Kan? Semua orang okey ke tidak? Dia jatuh. Si Jong Ai ni. Ya, dia hidup lagi kat bawah tu. Nasib. Okey, tak apa. Bacon, kita kena pergi ke atas atap tu. Kita kena pergi atap. Atas atap. Ush, atas. Okey, atap. Okey dah. Okay, survivor. Tu, mana saya? Oh, tu kau yang kat bawah sekali. Brah. Ni kan pro. Adidas punya. Adidas. Saya beli baju Adidas tiba. Tak apa, kita. Ush, dia boleh bergerakkan mata dia lah. Tengok. Dia boleh bergerakkan mata dia. Okay. Saya takut lah kok ada earthquake ke apa tu? Oh my god, sus. Tu. Apa tu? My favorite word tiba. Perkataan yang saya suka, sus. Amungus tiba. Tak apa, kita akan jalan. Ush, apa ni? Tiba-tiba dia teleport kat sini. Tak apa, kita tengok je dia kejap. Ini Max. Okay. Max tu saya ya. Okay, tak apa. Saya ingatkan kawan saya join. Allahu Akbar. Hang. Tak apa, hang. Saya tak boleh bergerakkan skrin saya. Kejap. Dia kena keras macam ni je.
Oh no, volcanol. Volcanol. Tapi kita turun bawah. Super idol. Tapi kalau saya mati, saya akan tuh. Saya akan left, lepas tu masuk balik. Survivor saya hang. Tak apa, tiada apa yang berlaku. Kita akan selamat di dalam rumah ini. Hah, what a beautiful day. Tahu tak, hari ni hari yang seronok bagi saya sebab saya selalu main game ni tiba. Ha, tengok. Hari yang senang menarik. Ah, hebat. Dia jatuh tadi. Oh, saya hang susah lah nak tengok atas. Nak tengok bawah. Tak boleh tengok atas. Saya tak tahu sebab handphone saya hang. Tak boleh nak screen kan tu. Tak apa, kita akan selamat. Ah, itu dia. Kita akan selamat ever and never tiba. Tapi kalau saya ada kat luar ni, macam mana kita nak selamat? Kita nak tengok cantik. Wah, pemandangan yang cantik ini yang boleh tu. Boleh saya menari sekejap. E-D-A-C-E. Ayai-ayai, munya-nyimunya tetai. Tiba. Dan kita kembali kepada kita punya world. Disaster. Disaster natural. So, muka dia sama macam saya. Cuma dia boleh pergerakkan mata saya. Muka saya sebenarnya bukan macam ni. Muka saya lain. Muka saya sebenarnya macam ni. Tapi muka saya bukannya botak. Oh, deadly virus COVID-19. Jangan dekat dengan siapa-siapa yang kena coronavirus. Tapi tak apa, kita pergi sekolah. La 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 la. La la. Macam mana tinggal sikit jauh? Tak apalah. La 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 la. Kita akan pergi mana loker saya. Saya tak ingat loker saya lah. Tak apa. Ush. So far so good, tiada orang kena COVID sebab semua orang jaga kesihatan. Guna hand sanitizer dan guna cuci tangan, hand sanitizer, face mask. Tapi saya tak pakai face mask. Apa lagi eh? Jaga SOP. Ha, dah tu je. Ush, ada orang mati. Ush. Meninggal. Tak apalah, janji kita selamat supaya. Mana otak saya? Jatuh. Saya jatuh eh. Okay, jatuh cepat. Semua orang tolak dia. Abang Big Boy. Si Bacon. Bacon tu dijadi. Arwah ada tiba. Tak apa, dia nak try tolak saya. Baba bui. Ah, sikit lagi nak jatuh. Tapi Koyum Khanis di sebelah itu. Dan siapa nak tengok? Ui, Uma. Eh, Uma pula. Betul lah, Uma. Uma ada kat atas sekali. Bukan kawan saya. Still bukan kawan. Rambut kelabu. Umur berapa? 83 eh? Tak apa. Kalau 32, saya pensan. Pergi belakang rumah cepat. Kita akan nampak itik. As you can see a itik ide. Syam. Ha, sus. Hari yang seronok kan itik? Itik. Kepala besar tiba. Screen jadi macam ni. Sus. Awak buat apa sus? Sus takutlah tu. Sus. Apalah sus. Ni kan hujan. Hujan sesuai untuk kita. Centrum. Dodge flying object. Tak apa. Kita akan selamat. Kan itik? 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 Itik?
Itik. Okay, one later tiba. Hey Sus, are you okay down there? Tiba, down there pula. You there? Tiba. Ush, mata itik hilang ke? Tak apalah, janji itik saya selama. Ush, ush. Awak ni mandi ke tidak, itik? Ish. Kena mandi ni walaupun ada kat air. Ke air ni kotor? Taklah, air ni tak kotor pun. Kan? Kita still selamat. Tengok, rumah kita pun selamat. Rumah kita kotor. Itik saya dah hitam dah ni, bukan? Itik saya dah jadi, apa tu? Tanah dah ni. Ha. Sus, are you okay? Tak apa, Sus dia. Dia dekat situ. Okay. Sus. Diri. Ush, tak nampak apa-apa, tak apa. Ush, terbang habis. Ha, tengok. Dah selamat. Itikku pun dah selamat. Itulah dia, itik. Tak nak mandi. Tak apa, kita selamat. Hei. Apakah? Ush. Apa sal? No. Apakah kita glitch eh? Glitch. Everyone is glitch. Don't think I am a hacker tiba. Ush. Ni pun glitch ni. Ush. Sepatutnya beratang kat sini. Glitch ke sini. Tengok. Saya nak turunkan benda ni. Turun. Tiri. Ui, Soda Zar. Awak buat apa, Soda Zar? Nampak macam berseronok je, Soda Zar. Nampak mendung ni. Marilah kita tu. Kok tiba-tiba ada kilat ke? Soda Zar. Ui, Winter Devil. Betul lah. Bizarre, sick. Okay, ni pula. Kita kena masuk rumah. Nyawa saya semakin turun. Soda, tolong. Soda. Dah tinggal berbiji. Manakah si Atia tak tahu kenapa. Uish, sejuknya. Saya sejuklah. Uish, apa benda yang batu tersekat sampai ke sini ni? Tengok rumah kita. Uish. Okay, kita biar duduk kat sini. Kita selamat. Itulah Allahu Akbar. Kita tak selamat ni. Allahu Akbar. Tolong saya tersekat. Apa sah semua orang duduk situ? Selamat ke? Anya! Weh, Anya. Oh, tu Anya. Nyawa saya dah tinggal sikit. Kita kena duduk kat tempat cozy. Tempat sejuk panas. Okay, nyawa saya turun ke tidak? Okay, nyawa saya tak turun. Bolehlah. Jagalah kesihatan kita. Benda dia jatuh. Okay, benda tu dah jatuh. Okay, kita kena bunuh diri supaya kita boleh. Okay, kepala saya tu, ya, badan saya kat situ. Sus! Hello, eh? Tak apa, kita ada. Wow! Lunch land? Saya nak duduk kat tempat lunch land. Jom pergi lunch land. Saya nak pergi naik roket. Jom naik roket. Saya nak naik roket. Jom naik roket. Naik roket. Kita naik roket. Kita akan berseronok. Okey, kita akan bersedia. Okey. Semua orang bersedia. Sila masuk. Dan pegang button di atas tu. Button. Adakah kamu nampak itu buttonnya?
Ush, jatuh. Ush, mati dia orang. Allah. Baca ke Al-Fatihah tiba. Yeay, kita terbang. Oh no, kita terbang. Sangat sedih. Kita mati terlalu cepat. Siapa ni? Macam hebat je. Tengok, nak tengoklah kejap. Nak tengoklah kejap dia punya tu. Meanwhile. Oh Allah. Off sale. Allah, baru nak beli. Try on lah. Nampak hebat. Tapi tak apalah. Ingatkan free. Ingatkan kena bayar. Kalau bayar boleh je. Tapi saya tak ada Robux. Hey bang, are you okay? Wait. Ni layang-layang kan? Meanwhile. Oh my god. Fire the kite. Zero. Boleh lah. Nanti saya pakai. Let's go. Free. Tak apa. Tak apa, kita free je semua. Tak macam budak ni. Off sale tiba. Ush, muka dia. Tengok muka dia. Tengok perempuan. Tapi muka dia lelaki. Kejap. Hey you girl. Come here. Party place. Party. Yeah, party place. Saya nak naik kuda. Kuda. Kuda warna putih lah. Cantik sikit. Allah. Bagi saya duduk. Allah. Saya punya rezeki. Pumpuan tu tak dapat. La la la. Semua orang berseronok. Orang besar main benda. Pelik benar. Ah, he, hu, ha, hi, hu, ha, he, hu. Tsunami, get the higher ground. OMG, mana tsunami? Oh, tu tsunami. Go, supaya tsunami tak dapat kita cepat. Get to the higher ground. Cepat higher ground. Everybody go to the higher ground. Or we are all dead tiba. Ah tu tsunaminya. Tapi tak nak kita tak jatuh. Kita tak jatuh bangunan ni. Okay. Kita akan selamat ni. Selamat. Tengok dia terbang. Dia bunuh diri ya. Kita akan selamat. Dan selam. Ramai orang tak survive. Uish, ada satu lah orang survive. Pelik. Tak apa, satu orang survive. Tengok, dia seorang je kat situ. Tengah berjalan. Oh, tengok tu. Blocks tu, nak jatuh. Oh Allah. Hey, bacon ni. Jatuh. First time saya bunuh. Imposter tiba. Okay, tak apa. Dia tak jatuh lagi. Stammers. Dia ni hacker ni. Gurau je lah. Siapa lagi nak duduk atas kepala saya? Siapa nak duduk atas kepala saya? Saya boleh bunuh dia kat sini. Usah ada orang bunuh diri. Inilah Rainbow Ride macam Rainbow Friend je tiba. Tapi tak apa, kita naik Rainbow Friend. Dia yeah, Rainbow Friend pula. Rainbow Ride. Saya nak warna biru. Saya punya favorite. Anyway, saya pernah buat pasal ni kan. Part 2 lah sekarang. Part 2. So, assalamualaikum semua. Hari ni kita akan masuk part 2. Okey dah.
kita dah sampai 20 minit dah saya buat video. Tapi tak apa, kita sekarang buat lama sikit sebab kita nak tengok dia punya okay, saya punya favorite warna biru. Semestinya lah saya suka warna biru. Tak pernah tak suka. Meteor shower, watch out the skies and find. Tak apa, kita selamat. Kan? Guys, guys, kita selamat kan guys? Tiba. Minu. Hey yo, emo. Emo girl tiba. Kita akan bunuh emo girl. Kita tak. Hey, jahat tak saya? Jahat tak? Kejap. Okay, kejap. Bunuh dia. Oh, tertembus. Ui, apple lah. Nak satu boleh? Macam-macam. Hah? Oh, wait. What? Apanya? Apa tu atas tu? Atas tu nampak macam dia. Oh, man. Cantiknya. Dia boleh bersinar. Ui, I'm gaming. Tak apa, kita bunuh dia. Okey, tak apa, kita buat jatuh-jatuh supaya kita boleh. Okey. Okey, siapa nak bunuh saya? Bunuhlah saya. Bodoh. Nak bunuh orang agak-agak lah sikit. Ni pun satu. Lunch land. Bolehlah lunch land. Kita pergi lagi sekali lunch land. Lunch land. Yeay, lunch land. Kita akan pergi lunch land. Yo, let's go. Kita naik lunch land. Lunch land. Okay. Start. Semua orang tekan. Dan kita akan pergi tengok ke angkasa lepas. Kita akan tengok black hole. Kita akan pergi tengok Jupiter. Kita akan pergi tengok Uranus. Kita akan pergi tengok matahari. Dan kita nombor satunya pergi atas. Pergi matahari. Itu dia. Kita akan pergi ke matahari sana. Yeay. Oh no. Ini bukan kita pergi matahari. Ini kita jatuh. Meanwhile, I'm gaming. Awak serius lah nak bunuh orang. Bunuhlah diri sendiri. Dia sibuk nak bunuh orang. Masalah lagi. Jatuh. Saya dah bunuh dua orang. Saya berkenal dah dengan dia. Kejalan saya tengoklah dia punya rambut putih tu. Adakah dia okey ke tidak? Ush. Zafkar. Rambut awak sebenarnya apa tu? Coklat. Ush. Terbakar. Ush. Kelabur. Ush. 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 Meanwhile. Ush. Ush. Tiba. What an a beauty. Saya beli balun. Balun 80 Robux. Tapi ni just 80 Robux. So 80 sampai 80 jadi berapa? Ting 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 ting. 80 tambah 80. So 80 tambah 80. Buat matematik 80 ni kosong. Kosong 8 tambah 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Kejap. Ok.
Okay, wait. 16. Ooh. 160. Banyak juga eh. Buat matematik lah time-time ni. Uish, terbang habis tu. Tuh, kapal terbang habis terbang. Tapi tak apa. Sandstorm, dodge, flying, object. Tak apa, kita sekarang. Guys, kalau kamu main game ini, kalau ada lunch, apa tu, jangan pergi roket tu. Nanti kita akan mati. Kita akan scam. Dia cakap kita bayar 1,000, 1,000, 1,000. Last kali dia scam. Tengok macam tangga ni. Ush, ush. Ush. Zafkar, are you okay? Ush, baru duduk ke lantai. Zafkar, are you okay? Zafala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita tak mati lagi walaupun. Zafa dah mati. Oi, tengok tu, ramai orang duduk situ. Saya pun nak join lah. Hello guys, buat apa tu? Ada birthday ke? Buat celebrate saya ke? Tiba. Uish, mitarasi. Awak ada kerja radaraan yang tak elok ni. Si orang lelaki baju pink, dia mati. Tak apalah, kalau kita saya mati, saya akan tamatkan video. Tapi kalau saya menang, saya akan main lagi sekali. Part 3 gorilla. Betul-betullah kita tu. Okay, cepat. Okay, Koyum Kanis dah menang ke kerajaan tiba. Tapi tak apa, kita akan pergi dan kita mati. Tengok ni. Pada saya hilang. Tiba. What's up guys? What are you doing? Ada apa? Ush, lelaki pakai baju macam tu. Oh, peliklah zaman sekarang. Emo boy. Tapi kita naik tank. Tank. Vroom, baba boy. Cepat. Kita akan pergi berperang dengan fikirlah sikit sendiri ke saya nak berperang dengan siapa. Tapi janji kita keluar, kita akan curi tank ni. Tak apa, agak-agak kita akan selamat ke kalau kita turun ke sini. Tapi tak apalah, kita tak selamat. Pusing besar sik. Tak apa, kita akan with a cozy warm in here. Cozy warm. Kita akan duduk di sini dan kita akan rasa sejuk benar. Tak apa, kita rasa sejuk ke tak? Tak rasa sejuk. What? Game ini menipu sebab dia akan membunuh saya dan benda tu kira kan? Okay. Sampai di sini sejak kita berpisah tiba. Sampai di sini sajalah kita main game ini. Jangan lupa like, subscribe and share. Okay, jangan lupa. Hey, wey. Okay, tak apa. Okay, bye.